dalam sukan orang pekat Asia Pasifik. Semalam, Kari Jamaluddin menegur Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM kerana lebih mementingkan jadual perlawanan Piala Malaysia berbanding keadaan cuaca jerebu yang membahayakan kesihatan. Beliau merujuk perlawanan ketiga peringkat kumpulan yang diteruskan malam Sabtu lalu kecuali di Pasir Gudang. Saya harap FAM boleh mengambil langkah yang proaktif. Sekiranya bacaan API itu sudah sampai ke tahap bahaya, mereka dapat tangguhkan dan tunda perlawanan-perlawanan yang dijadualkan. Keselamatan dan juga kesihatan pemain dan juga penonton lebih penting daripada kita menepati jadual.